sebagai asas kepada merealisasikan naratif baru kesolahan di Malaysia. Membina latihan interaktif dengan menggunakan word wall. Ciri-ciri dan fungsi asas. Look at satu set soalan, 10 permainan. Cara penyampaian, cara permainan dijalankan. Hari ini kita nak belajar tentang class kick dan bagaimana kita nak bina bahan interaktif PDPR. Apa itu PEDEC? Boleh tengok semua, adakah semua graf ni betul? Pembelajaran berasaskan masalah ataupun pembelajaran berasaskan projek. Ia adalah pedagogi berpusatkan murid, di mana murid belajar melalui pengalaman untuk menyelesaikan sesuatu masalah. But hands-on, pembelajaran kolaboratif bersama Jamboard. Bagaimana kita nak menjadikan Jamboard kita menarik, interaktif. Bagaimana kolaborasi mempermudahkan kerja kita sebagai guru ketika pandemik ini. Jadi kaedah meraku adalah kombinasi yang saya gabungkan. Me reacting pupils. Aktiviti hands-on menggunakan aplikasi Canva. Cikgu pandai dah masukkan gambar, tukar gambar, buang background. Kita jumpa lagi pada sesi akan datang, iaitu pada minggu depan, hari Jumaat, jam 3 hingga 4.30 petang, sesinya 1.5 jam. Ini boleh layari laman web kita dan boleh subscribe dan boleh dapatkan maklumat dan penerangan dan slide-slide yang telah dikongsikan dalam pokok berkenaan.